tentang sebuah buku naskah daripada Profesor Shahnoor Ahmad, iaitu Ranjau Sepanjang Jalan. Okey, kenapa saya sangat teruja dengan buku ini? Saya ingin berkongsi kerana pertama sekali adalah pertama sekali adalah penceritaannya yang begitu dekat dengan masyarakat Marhin yang bermula daripada desa. Sebab kita tahu asal usul kita semua daripada desa. Ya, betul. Yang kedua, di situ adalah semangat perjuangan watak utama, iaitu Lahumah. Tak, lagi. Melalui penceritaan itu, ya, Profesor Shahnoor Ahmad telah berjaya untuk menggambarkan suasana di Felda Belut, Felda Kampung, di kampung. Citalah. Melalui penceritaan ini, Profesor Shahnoor telah berjaya membawa suatu watak utama, iaitu Lahumah, bagaimana beliau mengharungi penderitaan dan juga keperitan hidup sebagai seorang petani. Kemudian dia ditimpa musibah akibat kaki tercucuk duri nibung, dan di mana keseluruhan hidup keluarganya adalah di atas bahu Lahumah. Selepas itu, tanggungjawab itu telah terbeban kepada isterinya, iaitu watak bernama Jiha. Betul. Kemudian yang kedua,